corak nampak tua jat. Letak cincin tudung, matikan kipas tu. Sekejap, saya pakai dulu. Ah, nampak nak rambut dah. Berdosa rasa. Cantik ke saja pakai tudung plated ni? Sini. Sini kah? Macam mana kejap? Okay, sekejap. Sekejap.
Apa cuma ni? Okey kah? Cantik. Masalahnya, Acik pakai tudung bawah lagi kemas dari aku. Cantik ke? Tak payah make up. Nak make up ke tak payah? So, pakai tudung ni lah. Okay, so kalau macam tu, I make up dulu lah. Diorang kata kena make up sikit, I make up light dulu. Oh. Tak ni.